Oke, selamat pagi dan salam sejahtera kepada semua murid. Hari ini kita akan masuk bab yang baru ya dalam geografi, yaitu bab yang kedua. Oke, dalam bab yang kedua ini kita akan belajar tentang kedudukan. Oke, biasanya kedudukan kita boleh lihat gambar aja seperti ini, location. Oke, kita dapat melihat kedudukan kita di dalam maps. Kita juga dapat melihat kedudukan kita dalam inilah peta dalam globe. Oke. Jadi untuk mengetahui apa yang akan kita belajar dalam bab 2 ini, kita akan lihat slide yang seterusnya. Jadi untuk pendahuluan, Anda perlu mengetahui kedudukan satu tempat dengan betul untuk ke tempat tersebut. Jadi kita perlu mengetahui kedudukan suatu tempat dengan betul. Oke, untuk kita ke tempat tersebut ataupun untuk kita ke destinasi tersebut, kita perlu mengetahui kedudukan sesuatu tempat tersebut. Jadi apakah maksud kedudukan? Kita akan lihat juga apakah maksud kedudukan selepas ini. Bagaimanakah pula kita dapat menentukan kedudukan suatu tempat pada peta atau globe. Oke, kita juga akan melihat bagaimanakah kita dapat menentukan kedudukan suatu tempat pada peta atau globe. Oke, di sini kita akan melihat bahwa satu aplikasi, Grab, di mana kita akan membuat tempahan untuk menaiki Grab di sini. Jadi untuk kita menaiki Grab juga kita akan diminta untuk menentukan location. Kita diminta untuk pin location kita, kedudukan kita di mana. Oke, sebelum kita boleh menentukan juga kedudukan di suatu tempat. Jadi penting untuk kita belajar tentang kedudukan di sini. Oke, jadi apa yang kita belajar dalam bab yang kedua ini? Pada akhir pengajaran dan pembelajaran, murid dapat menyatakan kedudukan relatif satu tempat berdasarkan peta. Jadi kelas di sini kamu dapat menyatakan kedudukan relatif satu tempat berdasarkan peta. Ini subtopik pertama yang akan kita belajar. Kemudian subtopik yang kedua, mengaplikasikan latitud dan longitud untuk mengenal pasti kedudukan suatu tempat. Jadi di sini kita akan belajar, mengaplikasikan latitud dan longitud. Untuk subtopik yang kedua. Jadi ada perkataan baru yang kami nampak sini. Yang pertama, subtopik pertama kedudukan relatif, dan yang kedua mengaplikasikan latitud dan longitud. Jelas ya kelas? Jadi kita lihat dahulu pada hari ini kita belajar subtopik yang pertama, yaitu menyatakan kedudukan relatif sesuatu tempat berdasarkan peta. Jadi hari ini kita akan membincangkan tentang kedudukan relatif. Kedudukan relatif. Kedudukan, kita lihat dahulu maksud kedudukan. Kedudukan ialah tempat letaknya suatu objek atau tempat dalam suatu kawasan. Jadi kita dapat lihat di sini bahwa kedudukan maksudnya ialah tempat letaknya sesuatu objek. Ini ialah objek. Atau tempat. Jadi ini juga adalah tempat. Ini adalah simbol location, ini merujuk kepada objek ataupun tempat dalam sesuatu kawasan. Jadi ini adalah kawasan dalam peta. Jadi kita lihat bahwa kedudukan ialah tempat letaknya sesuatu objek atau tempat. Sebagai contoh, mungkin ini ialah terminal bus dan ini mungkin ialah restoran. Jadi kedudukan di sini merujuk kepada letaknya sesuatu objek, sebagai contoh restoran kah, terminal bus kah, dalam suatu kawasan ini. Jadi apakah pula maksud kedudukan relatif? Jadi di sini kedudukan relatif merupakan kedudukan yang ditentukan dengan merujuk sesuatu titik rujukan. Nah, kelas kita tengok di sini. Di mana terdapat seorang murid namanya Siti, dijadikan sebagai titik rujukan. Kita akan lihat selepas ini bagaimanakah seorang individu itu dijadikan sebagai titik rujukan untuk menerangkan kedudukan relatif. Jadi kedudukan relatif merupakan kedudukan yang ditentukan dengan merujuk sesuatu titik rujukan. Jadi kata kunci untuk kedudukan relatif ialah merujuk sesuatu titik rujukan. Semuanya berdasarkan titik rujukan. Sebagai contoh, kita akan lihat di sini. Ini adalah satu pelan kelas. Di mana berdasarkan raja 2.1, ini adalah raja 2.1, kedudukan murid dalam kelas tingkatan 1A mana sekiranya Khairul dijadikan titik rujukan. Nah, siapa Khairul? Jadi Khairul di sini. Khairul di sini
ialah titik rujukan. Inilah titik rujukan. Jadi bila Khairul dijadikan sebagai titik rujukan, oke, kita tengok sini Khairul. Oke, titik rujukan. Oke, kita tengok pertama. Kita menjelaskan kedudukan relatif Pak kelas. Jadi semuanya adalah merujuk kepada titik. Kedudukan relatif ialah merujuk kepada titik rujukan. Jadi Arif, kita tengok siapa Arif. Oke, Arif di sini. Arif duduk di hadapan Khairul. Jadi betulkah Arif sedang duduk di sini? Arif duduk di hadapan Khairul. Jadi Arif duduk. Oke, ini adalah Khairul. Di hadapan si Khairul. Jadi Arif duduk di hadapan si Khairul. Khairul ialah titik rujukan. Jadi nama Khairul akan berada di belakang lah. Kita tengok yang kedua. Daniel, mana pula si Daniel? Daniel di sini. Daniel duduk di belakang Khairul. Oke, jadi Daniel betulkah duduk di belakang si Khairul? Ya betul, ini ialah belakang si Khairul. Jadi jelas bahwa Daniel duduk di belakang Khairul. Oke, jadi kata kunci di sini ialah titik rujukan si Khairul. Jadi dapat dinyatakan bahwa Daniel ini duduk di belakang Khairul dan di hadapan Khairul. Oke, kalau kita lihat Arif duduk di hadapan Khairul. Oke. Suresh, di mana Suresh? Oke, Suresh di sini. Oke. Oke, jadi kalau kita lihat tadi itu adalah contoh untuk menentukan titik rujukan bagi Khairul. Oke, sekarang kita pula menentukan kedudukan relatif di lapangan. Kedudukan relatif di lapangan ditentukan dengan merujuk titik rujukan. Oke, berdasarkan Raja 2.2, pasaraya dijadikan titik rujukan. Jadi kalau kita lihat di sini, dapat dinyatakan di manakah pasaraya? Oke, pasaraya. Oke, ada di sinilah. Ini adalah pasaraya. Oke, pasaraya. Oke, maafkan cikgu. Oke, jadi kalau kita lihat, pasaraya dijadikan titik rujukan. Jadi pasaraya adalah titik rujukan. Jadi kita dapat menentukan kedudukan relatif untuk pasaraya di sini seperti pasaraya ialah titik rujukan. Oke, kita akan lihat di sini pejabat pos. Di manakah pejabat pos? Oke, pejabat pos di sini. Jadi pejabat pos terletak di hadapan pasaraya. Oke, jadi ini ialah hadapan pasaraya. Jadi hadapan pasaraya ini betullah pejabat pos terletak di hadapan. Oke, di hadapan pasaraya. Betul lah. Oke, jadi pasaraya jelas menunjukkan bahwa pasaraya adalah titik rujukan. Stasiun minyak. Manakah stasiun minyak? Oke, stasiun minyak di sini. Dikatakan stasiun minyak terletak di belakang pasaraya. Oke, betul lah. Ini adalah hadapan pasaraya dan ini ialah belakang pasaraya. Jadi stasiun minyak terletak di belakang pasaraya. Oke, kita tengok balai polis. Mana balai polis? Oke, balai polis di sini. Jadi balai polis terletak di sebelah kanan pasaraya. Jadi ini adalah kanan pasaraya. Jadi balai polis terletak di sebelah kanan pasaraya. Jadi ini adalah kanan dan ini adalah kiri, hadapan belakang. Jadi seterusnya masjid. Masjid di sini. Masjid dikatakan terletak di sebelah kiri pasaraya. Jadi masjid terletak di sebelah kiri pasar raya. Ya, tengok di sini. Setiap titik rujukan itu, sesuatu objek yang menjadi titik rujukan akan sentiasa berada di belakang. Yang menjadi titik rujukan. Maksudnya hadapan ini merujuk kepada hadapan pasaraya, belakang pasaraya. Jadi pejabat pos sebagai contoh terletak di hadapan pasar raya. Betul lah, di hadapan pasar raya. Boleh paham kelas? Lepas ini kita akan mencoba pula, kamu akan mencoba menjawab latihan ini. Sebagai contoh, latihan 2.1 kedudukan relatif. Berdasarkan Raja 2.1, sekiranya Jafar, ini kali pula Jafar menjadi titik rujukan. Nyatakan kedudukan relatif berikut. Jadi kamu akan menyatakan kedudukan relatif di bawah ini. Berdasarkan nama inilah. Dan titik rujukan ialah Jafar. Sebagai contoh, Haris duduk
Manakah Haris? Haris di sini dan ini adalah Jafar titik rujukan. Jadi Haris duduk di hadapan siapa kelas? Hadapan Jafar. Ini adalah hadapan Jafar, ini adalah belakang Jafar, ini adalah kanan Jafar, dan ini adalah kiri Jafar. Kita tengok yang kedua, Daniel. Oke, Daniel duduk di sebelah apa? Si Jafar. Daniel duduk di sebelah apa si Jafar punya kedudukan relatif ini? Cikgu mau kamu jawab untuk B, C, dan D. Boleh ya kelas? Tulis di dalam buku latihan. Oke, kemudian ini adalah latihan yang kedua. Berdasarkan Raja 2.2, jika jadikan masjid. Oke, jadi sini adalah masjid sebagai titik rujukan pula. Kenal pasti kedudukan di bawah. Kita tengok masjid. Ini adalah hotel. Jadi kalau kita lihat di sini, ini adalah hadapan masjid, ini adalah belakang masjid. Oke, jadi ini adalah kanan masjid dan ini adalah kiri masjid. Oke, jadi hotel. Hotel terletak di mana? Ini belakang masjid kan, jadi hotel terletak di belakang masjid. Oke, masjid titik rujukan. Sekolah. Sekolah pula bagaimana? Manakah sekolah? Oke, sekolah di sini. Jadi sekolah terletak di sebelah apa ini kelas? Oke, cikgu mau kamu jawab latihan ini. Oke. Jadi kelas cikgu mau kamu juga coba jawab latihan ini, cabaran prestasi dalam buku teks. Berdasarkan raja di atas, nyatakan kedudukan relatif bagi kedudukan murid dengan menjadikan Sunya, Siva, Dina sebagai titik rujukan. Oke, kalau kita tengok di sini terdapat 3 orang murid dijadikan sebagai titik rujukan. Jadi cikgu mau juga kamu buat latihan ini dalam buku teks. Oke. Sebagai contoh, ini adalah berdasarkan raja di atas, nyatakan kuantitatif bagi kedudukan murid dengan menjadikan Sunya, Siva, dan Dina sebagai titik rujukan. Oke, cikgu mau kamu jawab latihan cabaran prestasi buku teks. Muka surat 22, tidak perlu lukis pun pelan peta tersebut. Oke, ataupun pelan kedudukan di dalam kelas, tidak perlu. Cikgu mau kamu salin, contohnya ini adalah tajuk cabaran prestasi. Kemudian tulis semula arahan soalan ini. Oke, di sini kamu beri contoh jawaban kamu. Oke, sebagai contoh pertama nomor 1, kedudukan relatif pertama ialah Sunya. Jadi titik rujukan ialah Sunya. Jadi macam manakah kamu menjelaskan titik rujukan bagi Sunya? Kamu rujuk dalam peta pelan kedudukan murid. Oke, di mana sebagai contoh Adam duduk di sebelah kiri Sunya. Raju duduk di hadapan Sunya. Jadi sini Sunya. Oke, pastikan individu yang menjadi titik rujukan, oke, namanya ada di belakang ya. Jadi ini kiri Sunya itu merujuk kepada kiri Sunya ya, hadapan Sunya. Jadi di hadapan Sunya siapa? Raju. Di kiri Sunya Adam. Jadi cikgu mau kamu jawab nomor 2 dan nomor 3 seperti ini dalam buku latihan kamu. Oke, jelas ya kelas. Jadi hari ini kita sudah mempelajari tentang kedudukan relatif yang bermaksud. Oke, yang bermaksud titik rujukan. Oke, yang merujuk kepada titik rujukan. Oke, terima kasih kelas untuk perhatian kamu. Sampai di sini saja penerangan cikgu. Semoga kamu dapat menjawab latihan cikgu pada hari inilah. Oke, sekian dari cikgu. Terima kasih atas perhatian dan kerjasama kamu.